segitiga PQR dengan PR sama dengan 2A. Kita highlightkan ni. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sekarang ni musim PKP. Jadi saya nak kongsi kepada anda semua, terutamanya pada cikgu-cikgu ataupun pensyarah yang buat tutorial dalam talian, sama ada dalam YouTube ataupun dalam WhatsApp group, buat video untuk pelajar-pelajar kan. Jadi mungkin nak set up bagaimana nak buat tutorial tu. Jadi saya nak kongsi bagaimana saya set up meja untuk hasilkan video tutorial untuk saya. Saya buat channel matematik tambahan. Saya akan letakkan link di atas dan hujung video ni untuk cikgu-cikgu ataupun pensyarah-pensyarah, tuan-tuan, puan-puan, lihat bagaimana sampel video yang saya hasilkan. Jadi pertama sekali saya tunjukkan adalah meja yang saya beli ya. Ini meja yang saya beli. Meja ni saya beli di Shopee dengan harga RM100. Kenapa saya pilih meja ni ya? Sebab meja ni yang mudah dia, dia ada bahagian atas macam ni. Jadi saya boleh letakkan printer. Dan apa yang lebih penting, apabila meja yang ada bentuk yang macam ni, yang ada bahagian atas ni, saya boleh pasang handphone holder yang saya beli ni untuk saya letakkan handphone saya di hujung ni. Handphone holder ni saya beli dengan harga RM9 saja, juga di Shopee. Yang mana handphone holder ni sangat praktikal untuk saya letakkan handphone di hujung ni ya. Jadi biasanya saya gunakan handphone Samsung A50s untuk saya buat video. Tapi untuk kali ni, sebab saya merakam video ni gunakan handphone A50s, jadi apa yang penting tuan-tuan dan puan-puan, kena ada satu smartphone lah untuk merakam video. Apa-apa smartphone. Di sini saya connect dengan satu mikrofon untuk memastikan video yang saya hasilkan lebih jelas. Tapi bergantung kepada handphone tuan-tuan dan puan-puan. Kalau handphone tuan-tuan dan puan-puan dapat merakam audio dengan jelas, mungkin tak perlukan mikrofon. Tetapi saya banyak buat video indoor dan outdoor, jadi saya beli mikrofon ni jenama Saramonic. Saramonic ni dengan harga RM49 sahaja, juga di Shopee. Jadi selepas saya pasang mikrofon ni, saya dapati audio dalam video saya lebih jelas. Sebab dalam YouTube ataupun kita nak buat video untuk pembelajaran, audio sangat penting untuk pastikan pelajar-pelajar dapat mendengar suara dengan jelas. Untuk pencahayaan, saya akan on lampu di bilik ni ya. Selain tu, saya akan pastikan bila saya buat video, saya onkan juga flash handphone saya ni. Setakat ni kebanyakan video saya, saya tak gunakan lampu tambahan lah, selain daripada flash daripada handphone tu sendiri. Jadi saya beli lampu LED ni daripada Shopee dengan harga RM11. Dia ada 3 label. Dia ada 3 label kecerahan. Jadi kalau rasa macam tak cukup terang lagi untuk konten tuan-tuan dan puan-puan, belilah beli lampu LED macam ni lah. Ni sekadar contoh lah. Jadi saya akan letakkan dalam link untuk memudahkan tuan-tuan dan puan-puan belilah. Untuk konten pula, biasanya saya tulis atas kertas A4 sahaja. Sebab saya buat soalan at maths, dia perlukan jalan kerja yang panjang. Jadi saya buat atas setiap pelayan kertas A4. Untuk alat tulis pula, saya biasanya guna Magic Ink saja. Yang ni saya beli daripada Speedmart dalam harga RM3. Murah dan jelas tulisan saya atas kertas A4 lah untuk pelajar. Saya akan letakkan contoh video yang saya hasilkan di hujung video ni ya. Tuan-tuan boleh klik dan tengok contohnya ya. Okey, sekarang saya nak demo ya, dengan penggunaan mic Saramonic yang saya beli dengan harga RM49 tu, dan juga tanpa penggunaan mic ya. Okey, sekarang kita try tanpa penggunaan mikrofon dulu ya. Testing 1 2 3, testing 1 2 3. Jadi yang ni saya bercakap tanpa mikrofon. Sekarang saya bercakap dengan mikrofon. Testing 1 2 3, testing 1 2 3. Yang ni dengan mikrofon yang saya masukkan ke dalam handphone saya ya, Saramonic tu.
Sekian saja perkongsian saya untuk tuan-tuan dan puan-puan menghasilkan video tutorial untuk diletakkan di dalam YouTube ataupun dihantar kepada pelajar-pelajar melalui WhatsApp. Semoga info ini bermanfaat kepada tuan-tuan dan puan-puan. Sekiranya anda rasa video ini memberi manfaat, silalah like, komen dan share video ni di media sosial. Dan kalau boleh, bolehlah subscribe channel saya. Mungkin selepas ni saya boleh buat video tutorial untuk edit video yang kita hasilkan. Biasanya saya gunakan KineMaster ataupun bagi KineMaster. Saya akan buat satu video tutorial lah bagaimana kita nak edit video yang kita dah rakam. Sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum dan bye-bye.